Hai semua, ha, hari ni tim Chatted Wall bergotong royong tau buat housekeeping dekat one of our project. Tim designer, arkitek, marketing semuanya turun padang untuk buat housekeeping sama-sama. So, jom. Saya bawa anda tengok tim kami buat housekeeping. Okey, ini area ruang tamu. Macam yang anda nampak, saat ni masih dalam final progresses. Which is cleaning sebelum kita handover dekat klien. Eh, rajinnya kakak kita seorang ni. Okey, ini Kak Farah and what she is doing. Dia tengah bersihkan kotoran-kotoran degil lah. Contohnya tersancat dekat SPC flooring. Ha, menyental lah ya. Fokusnya dia. Sampai kita record pun dia tak perasan. Okey, sambil-sambil tu kita belanjalah sikit view area kitchen dekat rumah klien ni. Unik kan? This is what happens when you go through design process. Everything jadi cantik, kemas dan terancang. Ah, seronoknya ada kitchen cabinet macam ni. Eh, apa ni Kak Farah panggil-panggil tu? Eish, apa lagi lah yang dia nak ni? Oh, Kak Farah suruh tunjukkan sheet lab dekat rumah klien ni. Cantik katanya. Memang betul pun, memang cantik sangat kelas gitu. Okey, pusing. Ini bukan transition ya. Kamera lambat fokus, tapi tak apa. Now, it looks like a transition. Okey, dah nampak. Ini sheet lab yang Kak Farah suruh tunjuk tadi. And behind that, ada hidden space. Nanti saya tunjukkan. Abaikanlah ya barang atas kaunter tu, maklumlah cleaning still in progress kan? Ha, Kak Farah nak bawa kita jumpa someone, siapa yang dekat luar tu? Jom kita tengok! Oh patut ni, same je tadi ada brother kita seorang ni, Fizwan, tengah bersihkan lumut dekat belakang guna water jet. Eh, dah dekat belakang ni? Ada pula kereta yang hon-hon dekat depan. Jom kita tengok siapa pula yang kat depan tu. Jom kita tengok. Oh, Madam Boss dah sampai. Ha, hari ni Madam Boss sekali kami angkut join housekeeping dekat rumah klien ni. Jom kita tengok Madam Boss bawa apa. Wish, lamanya bincang. Menyempat je nak discuss projek juta-juta. Hihihihi. Kot-kot lah dia bawa nasi lemak ke kan, nasi goreng ke. Ha, semangat nak buat housekeeping ni. Ha, okey, dah settle. Ini rupanya perbincangan mereka tadi. Madam Boss berikan few cleaning and housekeeping equipments untuk memudahkan kerja kami semua. Okey, belakang ship lab ni sebenarnya ada dua hidden space. Satu ialah tandas dan satu lagi ialah bilik. Sopan betul lah kat kita ni. First of all, jangan lupa ketuk pintu ya. And looks who is there? Ha, inilah our architect, nama dia Haziq. Kesian dia penat cuci tandas. Ha, macam ni lah, Chatted Wall tak hire pun pihak lain buat housekeeping sebab kami treat your house as our house. Ha. That's why sampai proses housekeeping pun pekerja dan management kami sendiri turun padang. Macam mana rumah kami bersih, macam itulah juga kami bersihkan rumah anda. Before we end, kita tengok sikit how far Fizwan has done his work. Hello, nampak tak? Dia punya kemas tu sampai dia buat perfect straight line tau dekat dinding tu. Okay, rasanya cukuplah kot tunjuk progress housekeeping sampai setakat ni. Nanti kalau nak tengok keadaan rumah ni setelah siap selesai bersih sepenuhnya, tunggukan next video. Bye! Thanks for watching! Jangan lupa subscribe!